Sukan kriket kembali dipertandingkan di Sukma selepas kali terakhir pada 2013 dan pada final edisi kali ini yang berlangsung pagi tadi menyaksikan wilayah persekutuan muncul juara selepas menewaskan tuan rumah Perak. Dan kali terakhir kriket dipertandingkan menyaksikan Selangor muncul juara, namun pada edisi kali ini Perak dan wilayah persekutuan yang mara ke perlawanan akhir. Meskipun Perak memberikan permainan yang baik, tetapi wilayah persekutuan yang diketuai pemain kebangsaan Virandip Singh sukar dicabar. Wilayah persekutuan melakukan 126 larian berbanding tuan rumah yang melakukan 97 larian untuk menang dengan perbezaan 29 larian. I think we walked into this tournament as favorites of the tournament. Today we proved that we are the best team here, and the way we played throughout the tournament, I think it was amazing. The boys played really well, and I'm proud of them. Yeah, I think I wouldn't like to mention any particular name. I think it was a team effort. The team did tremendously well. Everyone chipped in with whenever the team needed them, they chipped in with performances. So I think overall it was a good team effort. Manakala Selangor pula hanya meraih gangsa selepas menewaskan pasukan Kelantan. Selangor melakukan 120 larian, hanya 3 larian mengatasi Kelantan yang melakukan 117 larian tetapi menang dengan 4 wicket.